Kajian kes sejarah pembentukan Malaysia. Nama murid Muhammad Irfan bin Amran. Guru pembimbing Hanita binti Laja Harun, kelas 5 STEM 1. Persoalan kajian. A. Latar belakang pembentukan Malaysia. B. Menjelaskan proses pembentukan Malaysia. C. Memerihalkan rintangan dalam pembentukan Malaysia. D. Menghuraikan reaksi orang ramai terhadap pembentukan Malaysia. Objektif kajian. Pertama, saya dapat mendalami latar belakang pembentukan Malaysia. Kedua, saya dapat menjelaskan proses pembentukan Malaysia. Ketiga, saya dapat mengetahui rintangan dalam pembentukan Malaysia. Keempat, saya dapat memberikan 5 reaksi orang ramai terhadap pembentukan Malaysia. Kaedah. Pertama, rujukan bahan ilmiah. Saya telah membuat rujukan buku teks sejarah tingkatan 5 KSSM 2021. Saya mendapat banyak maklumat daripada buku teks ini. Kedua, internet. Saya telah melayari internet untuk mendapatkan maklumat dan gambar tentang pembentukan Malaysia. Ketiga, temu bual. Saya telah menemu bual dua orang sumber, iaitu Encik Amran dan Encik Aslinda, yang tinggal di Taman Cerah berkenaan pendapat mereka tentang pembentukan Malaysia. Persoalan kajian. A. Latar belakang pembentukan Malaysia. Selepas kemerdekaan, Persekutuan Tanah Melayu Pembentukan Sabah, Sarawak dan Negeri Melayu berlaku dengan adanya idea gagasan Malaysia. Idea gagasan Malaysia ialah konsep yang menggabungkan beberapa bekas tanah jajahan British di Asia Tenggara. Antara idea lain yang pernah dilahirkan termasuklah Melayu Raya oleh gerakan nasionalis sebelum Perang Dunia Kedua, yang mahu mendapatkan kemerdekaan wilayah alam Melayu daripada kuasa penjajah British, Belanda dan Amerika Syarikat. Walau bagaimanapun, idea ini tidak berjaya dilaksanakan. Bagi pihak British, mereka mengemukakan idea penyatuan wilayah penguasaan British di Asia Tenggara dalam satu sistem pentadbiran dan ekonomi. Langkah ini bertujuan memudahkan pentadbiran pihak British. Idea gagasan Malaysia yang dicadangkan oleh Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj ialah penggabungan Persekutuan Tanah Melayu dengan Sarawak, Sabah, Singapura dan Brunei untuk merdeka dalam satu sistem kerajaan persekutuan. Poin 1. Perkembangan idea dan usaha pembentukan Malaysia. Idea pegawai British pada tahun 1887 adalah cadangan oleh Lord Bracey, di mana beliau mencadangkan penggabungan Sarawak, Sabah, Negeri Melayu dan NNS supaya menjadi tanah jajahan yang besar. Seterusnya, selepas tamatnya Perang Dunia Kedua, Sir Malcolm MacDonald, Governor General British di Asia Tenggara, mencadangkan penggabungan tanah jajahan British di Asia Tenggara bagi membentuk satu entiti politik dan ekonomi. Pada tahun 1991, Sir Malcolm MacDonald mengadakan perbincangan dengan Dato' Ong Jaafar, pemimpin United Malays National Organization, UMNO, dan Ahli Majlis Pendangan Persekutuan berkaitan dengan usaha penggabungan tanah Melayu, Singapura dan wilayah Borneo. Pada tahun 1952, Sir Gerald Temple, pesuruh jaya tinggi British di Tanah Melayu, meminta penggabungan wilayah ini disegerakan bagi tujuan keselamatan. Pada tahun 1960 pula, Sir Geoffrey Torrey, pesuruh jaya tinggi British di Persekutuan Tanah Melayu, mencadangkan penyatuan Singapura dan Persekutuan Tanah Melayu atas kepentingan ekonomi. Rancangan pembentukan Malaysia mula berjalan apabila Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj memberikan komitmen terhadap rancangan penggabungan semua wilayah yang terlibat dan mendapat sokongan kerajaan British. Terdapat beberapa faktor pembentukan Malaysia, iaitu keselamatan, keseimbangan komposisi penduduk, mempercepat kemerdekaan dan pembangunan wilayah. B.
menjelaskan proses pembentukan Malaysia. Usul pembentukan Malaysia dibentangkan di Dewan Rakyat pada 16 Oktober 1961 dan mendapat sokongan majoriti ahli Dewan. Sokongan ini membolehkan Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu menggerakkan usaha pembentukan Malaysia. B.1 Siri Lawatan. Pada mulanya 1961 Julai, Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj mengadakan lawatan ke Sarawak dan Brunei untuk meninjau dan bertemu dengan pemimpin tempatan bagi menerangkan rancangan pembentukan Malaysia. Seterusnya, lawatan pemimpin Sarawak dan Sabah ke Persekutuan Tanah Melayu. Pada bulan Ogos 1962, Dato' Bandar Abang Haji Mustafa Tembunggung, juga anak Barieng, Donald Stephens dan Dato' Mustafa Dato' Harun mengadakan lawatan untuk meninjau kemajuan di Persekutuan Tanah Melayu. Setelah itu, November 1962, lawatan Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj ke Sarawak dan Sabah. Akhir sekali, lawatan rombongan Dr. Burhanuddin Al-Helmi dan Ghaffar Baba ke Sarawak dan Sabah. B.2 Jawatan Kuasa Setiakawan Malaysia US KMI. Ditubuhkan ketika persidangan ahli-ahli Parlimen Commonwealth di Singapura pada 23 Julai 1991. Mesyuarat JASKM diadakan sebanyak 4 kali, iaitu di Kuching, Jesselton, Singapura dan Kuala Lumpur. Tujuan penubuhannya adalah meyakinkan penduduk Sarawak dan Sabah tentang pembentukan Malaysia. Menyediakan ruang perbincangan bagi mendapatkan kata sepakat pembentukan Malaysia. Ketiga, mengumpulkan pandangan tentang pembentukan Malaysia. Jawatan kuasa ini terdiri daripada wakil pemimpin dari Persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Sarawak dan Sabah. Donald Stephen dilantik sebagai pengurusi JASKM. Referendum Singapura diadakan pada bulan 1962 hingga bulan September 1962 menghasilkan persetujuan penyertaan Singapura ke Malaysia, ke dalam Malaysia. Keputusannya, rakyat Singapura bersetuju untuk bergabung pembentukan Malaysia dengan syarat yang telah ditetapkan oleh kedua-dua pihak. Seterusnya, rundingan London pada bulan November 1991, di mana rundingan berhubung dengan pembentukan Malaysia diadakan di London antara Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu dengan Kerajaan British. Akhir sekali, pembentukan Suruhanjaya Cobalt dan Jawatan Kuasa Antara Kerajaan JK. C. Memerihalkan rintangan dalam pembentukan Malaysia. Kerajaan Indonesia tidak menentang pada peringkat awal rancangan pembentukan Malaysia. Penentangan mula muncul selepas pemberontakan Brunei 7 Disember 1962. Apabila Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj membuat kenyataan bahawa Indonesia terlibat membantu pemberontakan. Pada 20 Januari 1963, Dr. Subandrio, Menteri Luar Indonesia, mengumumkan dasar konfrontasi terhadap Malaysia dengan alasan mengancam kedudukan Indonesia. Tindakan ketenteraan terawal berlaku apabila pendaratan tentera dan separuh tentera Indonesia di Tebedu, Sarawak pada 12 April 1963. Seterusnya, pada 29 Disember 1963, berlaku peristiwa berbalas tembakan antara tentera Malaysia dengan Indonesia di Kalabakan, Sabah. Pada 2 September 1964 pula, berlaku peristiwa pendaratan seramai 30 orang gerila di Indonesia di Labis, Johor. Gerila Indonesia yang masuk ke Johor ditahan oleh pasukan tentera Malaysia. Oleh itu, Dr. Ismail Abdul Rahman membawa isu serangan ini ke dalam Majlis Keselamatan PBB. Kaedah provokasi tidak mengubah pendirian Malaysia untuk bertindak selain cara diplomatik. C.1 Langkah menamatkan konfrontasi. Malaysia menggunakan pendekatan diplomatik dalam usaha menghalangi konfrontasi. Tanggungjawab penyusun strategi diserahkan kepada Menteri Kementerian Luar Negeri yang diketuai oleh Muhammad Ghazali Syafi'i.
Tugas utama kementerian ini adalah untuk mematahkan kampanye propaganda dan mendapatkan sokongan negara luar. D. Menghuraikan reaksi orang ramai terhadap pembentukan Malaysia. Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj mengumumkan pembentukan Malaysia pada 27 Mei 1991 lalu mendapat pelbagai reaksi daripada orang ramai. Ada yang menerima dengan baik dan ada yang tidak bersetuju. Reaksi tepatan terjadi daripada penduduk dan pemimpin Persekutuan Tanah Melayu Sarawak, Sabah, Singapura dan Brunei. Persekutuan Tanah Melayu. Rancangan pembentukan Malaysia mendapat sambutan baik daripada penduduk dan parti politik di Persekutuan Tanah Melayu. Parti politik secara prinsipnya bersetuju dan menerima cadangan pembentukan Malaysia walaupun wujud perbezaan pendapat dalam melaksanakannya. Sarawak. Berjasa yang dipimpin oleh Dato' Patinggi Abdul Rahman Yaakob dan Datuk Tuanku Haji Bujang Tuanku Osman menyokong pembentukan Malaysia. Sementara itu, PANAS yang dipimpin oleh Datuk Bandar Abang Haji Mustafa, Pesaka Pemimpin Tembungkung Jeganak Baring dan SY turut menyokong Malaysia. Walau bagaimanapun, SUPP yang dipimpin oleh Ong Ki Hui dan SNAP yang diketuai oleh Stephen Kalong Ningkeng menentang tapi akhirnya menerima. Sabah. Menjelang pembentukan Malaysia, terdapat parti politik utama ditubuhkan, antaranya termasuklah UNCO, USNO, PASOK Momogun dan Sabah Chinese Association, STA. USNO yang dipimpin oleh Dato' Mustafa Dato' Harun menyokong idea pembentukan Malaysia sejak awal lagi. Pentangan berlaku kerana pemimpin dan penduduk menginginkan kemerdekaan secara berasingan atau membentuk sebuah kesatuan negeri-negeri Borneo yang merdeka. Singapura. People Action Party PAP yang dipimpin oleh Lee Kuan Yew menyambut baik rancangan ini. Bagi golongan pedagang dan pengusaha industri pula, mereka menyokong pembentukan Malaysia kerana membuka peluang pasaran yang lebih besar kepada industri mereka. Parti Rakyat Singapura menentang gagasan Malaysia. Brunei. Rakyat Brunei juga pada peringkat awalnya berminat untuk menyertai gabungan ini. Namun begitu, mereka ingin mencapai kemerdekaan terlebih dahulu. Parti Rakyat Brunei yang dipimpin oleh M. Azahari menentang cadangan tersebut kerana beliau lebih berminat untuk menggabungkan Brunei, Sarawak, Sabah dan Kalimantan Utara dalam satu kesatuan. Rumusan. Secara keseluruhannya, proses pembentukan Malaysia menghadapi cabaran terbesar untuk mendapatkan sokongan dan kerjasama daripada semua rakyat. Pembentukan Malaysia turut menghadapi cabaran pada peringkat antarabangsa apabila negara jiran iaitu Indonesia dan Filipina menentang pembentukan ini. Sokongan yang diberikan oleh rakyat membolehkan pembentukan Malaysia disiarkan dengan jayanya. Keterlibatan pemimpin pegawai kerajaan dan masyarakat tempatan menghasilkan satu persetujuan melalui Perjanjian Malaysia 1963. Malaysia berjaya disiarkan pada 16 September 1963. Sebagai masyarakat Malaysia, kita seharusnya perlu bersyukur dengan apa yang kita ada sekarang. Iktibar. Sebagai rakyat Malaysia, kita perlu bersatu menentang kuasa asing yang menduduki negara termasuklah pengkhianat negara. Peristiwa penubuhan Malaysia memberi pengajaran kepada bakal pemimpin pada masa akan datang agar tidak membentingkan diri dalam segala hal. Sebaliknya, kepentingan semua pihak perlu diambil kira. Dalam peristiwa ini, pemimpin Persekutuan Tanah Melayu tidak membentingkan diri. Sebaliknya, bersedia berkongsi kekayaan dan kemakmuran negara dengan wilayah-wilayah jiran yang masih dalam taklukan penjajah. Kita hendaklah belajar bersungguh-sungguh dan memelihara serta melindungi negara kita dari ancaman musuh. Sekian, terima kasih.